Okey. Terima kasih Datuk Speaker dari Sri Gading ke Mas Gading. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk mewakili suara Mas Gading yang majoritinya berbangsa Bidayuh. Tetapi ada juga Melayu, ada Cina, ada Iban, ada Selako, ada Rara. Pendek kata, Mas Gading adalah sebuah kawasan luar bandar yang majoritinya adalah Bumi, Putra ataupun Bumi Putra Sarawak yang selama ini kami rasa seolah-olah Bumi Putra kelas kedua dan apabila disebut lagi sebagai bumi putra bukan Melayu status kami jatuh lagi sebagai bumi putra kelas ketiga dengan adanya pendekatan keluarga Malaysia saya berharap semua yang dinyatakan tadi mampu ditepis ini bukan kata-kata semata-mata tetapi luahan dari hati rakyat Sarawak terutama bumi putra bukan Melayu yang selama ini secara langsung diabaikan tadi pasti gudang ada menyebut kalau boleh Pasti Gudang tidak mahu ahli parlimen bukan Melayu yang bangkit tentang isu pertukaran yang tidak berapa sihat ini. Tapi saya sebut hal ini bukan atas dasar perkawaman. Tetapi atas dasar keperluan untuk menegakkan perkara yang betul. Faktor geografilah, faktor jaraklah, bukit bukau, semua itu alasan semata-mata yang menghalang pembangunan di kawasan luar bandar di Sarawak dan juga Sabah. Saya sangat setuju dengan ucapan bahas Kota Belut tempoh hari. 100% A to Z betul, tepat dan padat dan jelas menggambarkan betapa kami di wilayah Sabah dan Sarawak ketinggalan. Saya tinggal di kawasan Mas Gading, di kampung Subah Bandar. Nama kampung saya pun ada perkataan bandar. Mungkin sebab lokasinya hanya 1 ke 2 km dari Pekan Bau, iaitu Pekan yang terletak di dalam kawasan Mas Gading. Kini lebih dikenali sebagai Bandar Bau. Ini adalah keputusan pihak majlis daerah, iaitu sebuah inisiatif yang saya anggap um, baik untuk mengubah pemikiran masyarakat setempat mungkin walaupun tinggal di pekan tetapi ber, berfikiran seperti orang bandar. Maksudnya saya maksudnya perlu ada pemikiran yang lebih terbuka, sekurang-kurangnya bercita-cita tinggi untuk maju ke depan menjadi lebih baik, punya mentaliti dan modal insan yang mampu berdaya saing dan sepatutnya dipacu dengan kemudahan infrastruktur asas yang cukup serta pembangunan yang pesat. Tetapi masalahnya, bak kata orang bidayuh, suah osat dengan izin maksudnya semuanya tidak menepati sasaran. Atas kertas cantik, blueprint itu ini, hakikatnya sampai hari ini semua masih tak jadi-jadi. Pilihan raya negeri Sarawak tidak lama lagi. Teringat saya iklan TV masa saya masih kecil, semasa di bangku sekolah dulu, kini Torah datang lagi, Dendang datang lagi. Kotak kecil yang berisi mainan yang jadi jadi kemestian bagi anak-anak kecil zaman saya dululah. Begitulah rasanya bila tiba pilihan raya. Aa, kami diumpan, rakyat dipancing dengan permainan politik Untuk meraih undi rakyat Dulu, dulu itu saya rujuk aa, 30 tahun lepas Betapa jauh sudah masa berlalu Tetapi kami di, di wilayah Sabah dan Sarawak Masih gitu-gitu juga Walaupun rakyat, walaupun wakil rakyat bertukar ganti Balik-balik, datang Dewan ini Minta air, minta elektrik, minta jalan, minta Dewan Semalam saya tertonton video Salah, -salah, salah seorang adun GPS Sarawak mengatakan GPS tidak takut dengan pengundi muda, undi 18. Begitu juga dengan anak-anak muda kita nanti. Jangan takut, jangan takut undi pembangkang. Jangan takut dengan apa-apa ugutan daripada mana-mana calon yang bertanding. Pastikan anda tahu hak anda sebagai pengundi. Di sini saya ingin mencarangkan kepada pihak kerajaan agar program kesedaran politik, hak-hak individu sebagai rakyat di negara Malaysia ini perlu diwujudkan di peringkat awal. Mungkin sebagai salah satu bab ataupun topik dalam mata pelajaran yang berkaitan. Kita tidak mahu rakyat kita di luar bandar, ditipu, diperbodohkan seperti dulu. Undi pembangkang nanti pencen kena tarik balik. Undi pembangkang nanti bantuan kebajikan kena tarik balik. Itu semua taktik menakut-nakutkan rakyat yang selama ini berjaya. Tapi tidak lagi selepas ini. Rakyat perlu dididik supaya lebih bijak menilai. Rakyat perlu faham peranan kerajaan, peranan pembangkang, apa kerajaan pusat, apa peranan peranan ADUN dan kerajaan negeri dan apa peranan ahli majlis dan kerajaan tempatan mesti sokong kerajaan kerana hanya kerajaan mampu buat yang terbaik bagi kemudahan asas dan cukup buat rakyat itu kata-kata ahli politik kerajaan pembangkang mampu buat apa di situlah jelas kecetikan mindanya apabila mereka nak mempersoalkan kemampuan pembangkang untuk bagi projek ah kemampuan pembangkang bagi kemudahan infrastruktur kepada rakyat yang lucunya bila dengar kemajuan yang digambarkan oleh Uh, buka pilih pipe ada air, tekan swiss ada lampu, ada elektrik tuan speaker semua itu ibarat katak dalam teburung kena ketuk gudang lesung di kawasan saya mas Gading, banyak kampung-kampung mengadu, buka pipe keluar angin hebat tak hebat tekan swiss ada lampu, tapi dia tak cakap blackout selalu berlaku empangan hidroelektrik, bukan main lagi tapi kampung-kampung keliling hidro, tidak ada elektrik Salah satu contoh, SK Kendai yang terletak di Kampung Kendai. Ini contoh yang pernah berlaku sebelum ini. Kampung tersebut sudah lama ada elektrik. Tetapi sekolahnya yang terletak di dalam kampung tersebut tak ada elektrik. Betapa pelik dan cacatnya situasi kami di luar bandar wilayah Sabah dan Sarawak. Tapi terima kasih atas perhatian yang diberikan oleh pihak kementerian semasa kerajaan PH, kini SK Kendai sudah ada elektrik. Sebelum 2018, Kabel elektrik lalu atas sekolah SK Kendai. Tapi peliknya kenapa sekolah SK Kendai itu tidak ada elektrik. Ya. Uh, terima kasih juga kepada Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga ada menyebut baru-baru ini. RM 72 juta projek ke jalan kendai sudah pun diluluskan. Terima kasih banyak-banyak. Menteri juga sudah menyebut um, RM 10 juta bagi jembatan selampit sudah diluluskan. Tetapi masih sangkut at state level. Jadi saya semak semula selepas itu. KPLB pada 2019 sudah meluluskan 30 juta bagi projek jambatan Selampit dan jawatan kuasa pelaksana iaitu JKR pada masa itu sedang menunggu arahan rasmi untuk meneruskan projek tersebut yang sepatutnya bermula pada 2020 tetapi selepas tragedi katak lompat pada 2 Februari 2020 sehingga hari ini projek ini tidak dapat diteruskan kerana masih menunggu kelulusan daripada pihak SPA iaitu state planning approval federal sudah lulus state tarik handbrake. Nampak? Nampak tak Tuan speaker? Permainannya di situ. Saya tak peduli, biarlah jembatan selapit ini jadi isu utama saya pada kali ini. Sebab dah berapa kali pilihan raya. Bukan sekali, bukan dua kali, tetapi enam kali pilihan raya jembatan selapit ini jadi permainan politik. Dan yang paling penting, pilihan raya datang lagi. Permainan apakah ini, Tuan Speaker? Di Dewan Yang Mulia ini, saya perlu jujur. Saya perlu sampaikan luahan rakyat kawasan saya di Dewan Yang Mulia ini. Bukan niat saya untuk membangkitkan isu perkauman. Tetapi, jujur, masyarakat Dayak di luar sana, di Sarawak, rasa dipermainkan, rasa diperbodohkan. Projek Jembatan Selampit umpamanya. Dari zaman Datuk Tiki Lafe, ahli Parlimen Mas Gading, yang dulunya menteri. Kemudian digantikan pula oleh Datuk Anthony Nogueh, juga menteri. Kemudian saya, bukan menteri. Tetapi di sini, saya anak Mas Gading. Nak merayu permenteri, yang ada pada hari ini agar atas dasar keluarga Malaysia tidak kira kaum atau bangsa projek Jabatan Selampit ini mesti jadi. Mereka tak minta banyak. Walau sekadar jambatan gantung sekalipun, cukuplah untuk membawa mereka yang sakit tengah, -tengah malam ke hospital. Atau setidak-tidaknya mengusung keranda ke tanah perkuburan tanpa menggunakan bot ataupun sampan. Mereka tak minta highway. Jambatan gantung pun jadilah. Tetapi kerajaanlah kerajaan pada masa itu yang, me yang memberikan harapan palsu kepada mereka. Daripada projek jambatan gantung 500 ribu, kemudian naik 10 juta. Dan kemudian naik lagi 30 juta. Dan baru-baru ini Menteri cakap 10 juta. Turun pula. Tak kisahlah 30 juta kah, 10 juta kah. Saya harap projek ini tidak tergantung lagi. Mohon Menteri Desak, Ketua Menteri Sarawak. Desak dan tekan Kerajaan Negeri Sarawak untuk mempercepatkan kelulusan projek ini. Tidak ada alasan lagi. Baru beberapa hari lepas, Ketua Menteri Sarawak merasmikan pintu gerbang di kawasan Dun Batu Kawah. Saya tak nampak apa keperluan gerbang tersebut tetapi boleh didahulukan, boleh diutamakan, boleh disiapkan sebelum PRN Sarawak. Kenapa projek yang menjadi keperluan rakyat terutamanya bila berlakunya kecemasan tidak didahulukan? Saya tak nampak rasional semua ini. Mungkin mata saya buta, mungkin mata saya tersembunyi di celah gigi mungkin. Kenapa gerbang di Batu Kawah itu boleh jadi? Kenapa jembatan selampit tak boleh jadi-jadi sampai sekarang? kerajaan persekutuan dah luluskan. Dah lama luluskan. Tetapi kerajaan GPS, SPA, yang sesat ini seolah-olah sengaja mempermainkan rakyat di Mas Gading. Dewan Seberaguna ataupun Balai Raya di kampung saya yang terletak betul-betul di hadapan hospital daerah bau. Lokasi yang sangat strategik. Tak ada sebab dirobohkan dan dibina baru dengan grant RM200,000. Tetapi nampak seperti Dewan terbengkalai. Tapi nama saya yang kena Dewan di kampung YB sendiri pun macam dewan tak jadi. Di sebelah kanan kediaman rumah orang tua saya, di mana saya tinggal sekarang, tak sampai satu kilometer, jalan menuju ke Pekan Bau ataupun Bandar Bau, di Sipang 4 Lampu Isyarat. Dari tahun 2016 sampai sekarang, projek pembesaran jalan itu tak siap-siap. Itu di sebelah kiri. Di sebelah kanan pula, eh di sebelah kanan, di sebelah kiri pula, uh, juga jalan, masalah jalan juga. Projek pemasangan pembentung hanya satu segmen jalan saja dah lebih setahun tak siap-siap. Ini saya mohon Menteri Kerja Raya yang juga orang Sarawak juga mewakili kerajaan JPS untuk memperjelaskan SOP apakah yang sedang digunakan untuk menyelesaikan projek-projek sakit di kawasan di kawasan saya di Mas Gading. Kiri dan kiri dan kanan jalan rosak yang bertahun-tahun tak siap dan dewan sebagainya pula ibarat hidup segan tak mati. Hidup segan mati tak mau. Walaupun projek tersebut di bawah kerajaan negeri, di bawah adun, Tempiasnya adalah saya sebab semua projek sakit ini radiusnya kurang 1 km daripada kediaman saya tinggal sekarang sama seperti SK Kendai tadi begitu jugalah rasanya rakyat di wilayah Sarawak dan Sabah peruntukan itu seolah-olah lalu di atas kami sahaja rakyat di sana tak merasa tetapi inilah with the divine intervention dengan izin the right thing will happen at the right time at the right place with the right people Perkara yang betul akan berlaku pada masa yang betul, di tempat yang betul, dengan orang yang betul. Oleh itu, saya menyambut baik pendekatan keluarga Malaysia di bawah pimpinan pemerintahan manusia kita. Wujudnya memorandum antara kerajaan dan pembangkang adalah satu permulaan yang baik. Namun, perlu kita pantau dan pastikan agar semua yang dirancang itu berlaku dengan baik. Datuk Speaker, mewakili penduduk Mas Gading dan rakyat Sarawak umumnya ingin saya ucapkan terima kasih atas peruntukan yang diberikan. Terutamanya peruntukan sama rata bagi semua ahli parlimen untuk kawasan parlimen. Baik kerajaan maupun, maupun pembangkang. Pada Februari 2020 ketika tragedi katak lompat, saya kecewa dek kerana tindakan segelintir ahli parlimen keluar parti, kemudian berlaku kejadian lompat melompat dan akhirnya kerajaan tumbang. Mangsanya adalah rakyat. Contohnya di kawasan saya, peruntukan kawasan bagi parlimen Mas Gading. Untuk rakyat Mas Gading, sudah saya rancang dengan baik khususnya untuk naik taraf kemudahan pendidikan dan kesihatan di Mas Gading tiba-tiba ditarik balik. RM200,000 untuk SK atas singgai ditarik balik. Itu sekolah daif. Dewan Serbaguna untuk hospital daerah bau. Tak jadi. Projek untuk naik taraf kemudahan sukan di SK Tembawang di hadapan rumah keluarga Pandelera Rinong. Datuk Pandelera Rinong. Tak jadi. Jadi saya mohon agar pihak kerajaan beri perhatian terhadap um, projek-projek yang saya nyatakan tadi. Yang ini saya menyokong um, belanjawan 2022. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Mas Gading. Selanjutnya saya menyebut yang berhormat Petaling Jaya.